Speechless, tak tahu. Udah berapa lagi ya? Good. Dah sejam ni. Zero GST. Zero GST ya? Yeah. Right. Sebab dia deal sebelum GST kan? Sekali ya. Sekali. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam sabdanya, raka'atani minal mutazawwij afdalu min sab'ina raka'atan minal azab. Maksudnya dua rakaat sembahyang orang yang berkahwin lebih afdal daripada 70 rakaat sembahyang orang yang bujang. Kita syahadah ramai-ramai dah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Uzawwijuka ala ma amara Allah bihi min imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan. Zul Hafiz bin Abdul Rahim. Saya kahwinkan dan saya nikahkan akan dikau akan Hasma Basharah binti Bakar yang telah berwakilwalikan bapanya kepada saya dengan mas kahwin sebanyak RM115 tunai. Dengan Allah Masyarah Binti Bakar dengan mas kahwinnya RM115 tunai. Alhamdulillah. A'udzubillahimnasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, berkatilah kedua-dua pengantin dalam kebajikan setiap waktu. Hubungilah keduanya dengan kasih sayang, mesra dan bertimbang rasa yang berkekalan. Bimbingilah keduanya ke jalan keuntungan dan jalan takwa kepadamu ya Allah. Anugerahilah keduanya dengan anak-anak yang saleh dan berbakti kepada agama, bangsa dan negara. Kurniakanlah taufik dan hidayat kepada kami sekalian ya Allah, supaya dapatlah kami sekalian menjadi golongan hamba yang diridai-Mu di dunia dan akhirat. Murahkanlah rezeki kami dan mewahkanlah pendapatan kami dengan rahmat-Mu yang luas ke atas tiap-tiap kejadian ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana hab lana min ladunka dhurriyyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tiga sekali nafas. Okay.